Alright. Kita bawa kereta BMW M240 lah kiranya. Dekat track toge. Ui, bersepah bhai 1 2 3 4 macam ni. Agak bahaya ni line up macam ni. Rapat-rapat bhai. Ini tak bersepah lah. First turn. Ranked race. Welcome to 15 minutes. Kenapa ada kelabu, bai? Alright, Fuji. Here we go. Don't fuck this up. Go, go, go. Car on your right. Clear on the right. Right side. Hold your line. Still there. Your line. Right side is clear. Incident in sector 1. Sector 1 is yellow. Yeah.
10 minutes to go. That's 10 minutes left. Kurangkan laju, eh, kejar. Sepah baik dulu-dulu itu. Green flag, sector 1. The gap to Terra ahead is increasing. It's now 7.2 seconds. Lopez, Loris di langgar mamat tu ke apa? Nampak dia langgar balik ke dinding kan. Aku ni apa sahaja show mesti ke anak ke breaking. Yellow flag sector 2. Gaya tadi aku nak tukar bias. Sekarang dia gaya sikit. Thank you.
podium if we can keep it together. Incident sector 1, yellow flag. That lap was a 2.00.2. Lari. Yellow flag. Yellow flag. It looks like
Stein has pinned it. Incident clear, green flag. Green flag executive 2. Very little fuel left. Podium. Well done, decent drive. There.